Ni guys, lebih jelas korang tengok. Matahari kat tengah. Itu bulatan matahari. Korang nampak tak? Ui, besar lah. Besar lah. Nampak tu, kat situ. Tengah-tengah. Ambil bulatan besar betul lah. Besar lah. Dia melengkar daripada sana. Daripada sana. Tak nampak silau. Nampak tak? Nampak, tapi yelah silau. Kita silau tak dapat tengok. Kena tengok dalam handset ni. Okay guys, hari ni matahari agak cerah dan agak panas. Kalau korang tengok ada circle . Nampak tak? Nampak tak? Ada circle .